Ramai, hari ini sendal lana thabari kau lagi mana isin makan salah ya? Bosono tiga orang sahaja na, parti ragna bagai orangnya parti borono bo, bisa bisa rana nangu hani cedih bo. Enggak sendiri apa lu, bujur lama bolong thangka. Bosono tan bagai sakit tiga orang namun saja mana saja mana, sendiri nunggulung nunggul bo, os tokat hindak, apa lagi bosono us kotor nara namun saja ku. Apa lu sih ni wan semua bolong isin bono thabari kau mana tabuk. Maaf sekali lain jangan lupa sama, ini setam hen. Oh, sama, semua tawar men cari ya bukut lo. Oh, sengci ini, kaya liam tiga suka liya. Tidak baru bangun mata, pati tak kena ke bah. Oh, baru bangun dong, bim, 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 Oh, tam tu ni ni apa mo? Oh, la ni mana ni? Hamun ni? Tamu. Om deh. Umumka Mustek Brand ni herbal skin lightening oil do. Umo 100% organic. Nengu mana? Umo angka natural ni mana bersiram zak. Umo haldi, angka aloe vera rok ruh bersiram zak ta. Angka nengu mana ni mini face of pulka angka ke? Ni mukang egg dom kupurung tu nai. Angka nengu mana je pulu mukang suna pulu neng. Ya, kalau thong ni cuma nak bunyi, neng neng ni muka kamu pulu nyaman pula. Bin logik tu, kita sihir sini ni face wash payu tu ketal. Ia mana neng ni muka kamu, ni muka kamu suri ta, ap face wash bay. Kena neng bono ni muka kamu suka kena, ni muka kamu ekdom bright dengan ni, ni nama dehydrate dengan cungai muka kamu, kau oil free dengan cungai. Kena bin logik tu, kita brush kerja bah, ap brushing kah, silikon bah seramzak. Amu pura norom ekdom soft dengan neng bono ni muka kamu jepuru, ruan pulu neng. Ia perkena ni muka kamu ni je, kuna kuna ni jatuh neng. Jadi mulai tu mana am jatuh no kemai matang banyak. Engkau mana ni nana engkau kaya biar tengah nana no. Neng aram saya Amazon Flipkart ini yang ikon hari ni ni mana. Description link jatuh no neng aing tu canggih aram tu baik mana. Oh, engkau sabar lah sa. Okay, bahan bahan macam kang sombong macam. Bukan terapai jangan kamu no. Malah sih naja mana ni no. Oh, borat mana mana lelai mana. Ayang dah cerita mana tengah kena. Oh, dah ko. Ulo mana lendo. Neng bisa neng pasang mana boleh? Ini sah, kerja baik. Tam bor thana besar. Kerja. Bor thana ni sah. Thana apa? Oh, sultan kaki besar tam pom tiba. Nur kisah lah siapa? Oh macam ni, kaki kulam ber cuman ni. Neng bagai nur orang kerja ni mansok. Anjo thon nuko. Kerja. Masah sahaya ko hayako sah. Kerja. Hayako sah, sungam tur khaya sah. Kerja. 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 Orang kaya sangat leh. Oh mak, mak, mak. Suruh mak kerja di. Korak, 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 korak. Kau mak mau kerja? Kau dah jadi suruh mak kerja di. Seng saya malu nuh suruh pesuk kesana bagi. Oh jaga polis orang rohai jom unor thabram bagi. Suruh mak kerja di. Dah jadi ni. Korak, korak, korak. Kau mak mau kerja? Kau mak mau kerja? Dah jadi ni dua seng tayar ni. Seng lu, neng je kaya tang kaya di. Seng lu seng tayar ni jalan lu thamai ya. Lu mak kerja? Sermen pawa, lu kah sermen pawa. Anakku kau ni thani, lu kau dah cerita, kau tu ada cerita ni dokter. Jelah thami dah beri saya jomji, kau kau ni, anakku lupa nak. Kau thami yang kau cakap macam ni, tak saya jawab kau. Kau tu, saya kau ni thami. Nengje kau mesti lu tak kaji dah cerita ni, sungguh tak pun jelah taruh di. Nanti, macam ni. Nanti sengsi ni. Kamu nak tanya siapa muncul pilih? Siapa nak? Kamu ni. Saya di mata. Tapi chairman, boleh makan lagi jangan nak heh dah. Tahu saya tu nuh. Baru chairman power saya sih makan. Iko tahu saya makan chairman power bom hai. Pati tu aku bukti power rum kuna nana. Ah, bayi mau kubur kubur saya. Cermin permana ta? Dah cermin. Tama. Usang menung terus thaliya mangsu mangsu songza nuaji orang nasin suka terus thali angke. Di lema thajina di ni roh roh ibar angke ba. Han aku hingji dah mui baksono. Hingja kongke? Solah hari. Tama ibu nak kerana thang mana sih?
Agi semua cuma ni om hanya bawa borok saya, ekdom saya bawa. Bagi bawa polis sok bersemulai pilih tonman no. Rep rep kes kaya mana bukari sih. Tahu nai lah kacang mata kari mata tengok. Bawa nolle wacanang. Orang ekdom tamci kacau kata. Bupur nong ini aku nanya ni bawa nama kasus siapa kene. Tapi mereka ngasih tiri hazang mana ya mau uang sung neng. Sengaja sekapan botol nana nana jamai. Hai pun ini yo tension kamera bayar. Seng bunyo nong renani. Lamar nani, susu subida nani ini saya rezak, zaga-zaga tangai samna sawoi, bona sawoi. Ah, engkau seng tabuk, sih kau ni kau dam segering engkau sengno borok se sazon apa? Saza gelak, omen kesang kesang kawan suku sih, seng matong lah nyai. Teka sih, parti ko habui, seng bona bodol nau nu, sabla parti kanya kereng, o chairman sab kari ba, sab chairman kari seng koran cina lah, seng teka sih parti ko hab lah nyai. Bo parti ko tay hab lah ni. Asuk ini parti wo. Menaikong, nolak lagi ni kong nawan suhi tay cukli ya. Nau lagi ni jadi cermin. Nau duduk pakai nama busuk hamba wo. Aje lila, buat lagi angbai college thanca. Kasih parti wo jengkaun cuit asuk pelajar. Tam pelajar tu aro, college wo football payo, volleyball payo, tay kotor kisuh payu. Bawa mangsa wo. Kasih rok siri juga kolesho, tapi kipi ni bahagia mama. Tapi tiap tangku, nolak nugi stong na, beri bolup, nolak tu nugi mana kena, beri mana kena lupa. Ang beri kalau kita tadi cuma kapuri cuma se, bosha beri jangan hari kelang su. Bum tu ing kena, nong ni agi ni ceremel, asyik kami ang bawa cuma kerja, abang cincak lagi bawa bay, bawa ke tiapat maring kah, ang ke bawah tu kiring kah, abang gay. Menaik song, bus kami bidan sewa. Si na atuk kiri parti no, sorkan dua son kena bagai. Naro koron ni, jogdan sedi. Inke, hari go, ane ros kaya sewa tunggu. Asewa nak payman tu payji. Nong nong payman tu payu bagai. Kau ikut ikut sewa. Inka ing tangka, ane ing tep mal jangan cangko. Dah kau dera. Tangka. Minta pun sama tapi, tang lain mana sahaja beli. Orang beringar ringra. Ringi thi nak. Lagi jangan tengok. Iko nung saman ya, dasar mana tu hakia? Bar saman ya. Dasar mana tiro nung da? Tapi tam tui tadi saya tu darah kau tu esdi. Do pakai tung tak boh? Oh, sokpan lekia. Sokpan lekia ramu. Jadi semua kata, tak kerang pun cakap orang kan, kan? Jadi semua kata ni je lah. Asalnya nung bayi pasal rahul lebih baik ke? Nung sepati sate raga, hima yang kucing dia anggo rahul lebih baik kita. Anggo orang sian orang na cukup biang tangka, kalau buat malay, kalau kayu buat malay, kan? Anggo kaya jekin tangka na ni walau macam mana, orang payu ni angsa cuma hari, ini pasi nunggu ibu payu tak sa. Kau nak tenggelam boleh asam sah, nukir kaya. Hei aku no, bahai kaham kurung tu mabla. Hei kaham no, nungs tau bahai. Nungs kota, tau kota aku hanya. Pati lo bahai yang baru mamu kisah bising tau kota. Nengana tak pan dah, agin hai muncul kaya tungku sisi belum sepan lo muncul kaya tungku nana. Muncul mana, tak main nana ni. Apa mudah malah, nanya awak siapa di sini macam mana, nak kena boleh dah nanya dia pagi pagi ni kerja mana tu pagi angke. Wah, nana tina orang nuker di pagi, baga khatu tengah cuma tungsu. Angno nara pagi ni cemeh angke, nara pagi ni cemeh angke, ah,
pun biasa jadi bipram hebi bipram cuma. Wah, agi rumen saya meru batang batang itu pak. Ini program dah. Iya. Oh, mak lu, lu cerita. Oh, dugaan kamu pas payah kok. Oh, nangge, hau nak cuma nak tu kerja ke, mesti kerja sih. Oh, sebenarnya bapa pun malah kerja orang malah kerja sakha. Tambah betul apa? Ah, bapa ni belain belain jalan tongko. Oh, mereka kisah misal ko lama rupa maya, bukan hati rupa maya. Mereka bapa no rupa tak sebenarnya mana kah bapa kisah suvida dah kahwin mana hanya. Tuh anggur lu punis si songgir zakan kah bapa, jadi sama kahnya dia. Anggur betul. Tuh ni bapa kos tongtong kah bukan hai bapa. Rok bata rok maya, nor kita sesak hebat di tabago. Oh, kalau bah, sensor maya beli yang beg. Kalau maya, mereka bawa banyak serong. Bawa susu pun orang kainnya nangun. Lama buat saya. Mana kena tabu bawa kerja nak pun orang hebayo. Mereka bawa udar itu lama sana nangun. Kita lama buat saya ni anggo tuh ibu kerja kita sesak hebat di tabago. Do kayak orang tak jasa kayaknya na. Ah, agi rokok bo maya, tapi rokok maya bukan kiman bayi fu. Do do tak wan. Maya ta. Aku. Bukan kiman yang kawan aku ta. Oh, bisa tanggai salah ye. Heh. Aku bukan do di kayaknya na jasa kayaknya. Oh, kisah jasa kayaknya di babu anu tak kaya bo bukuru, bo sarok ngobo ngobo matonya bunyinya ngobo sama tanggai bayu bayar rokok. Ah. Kebal kali lama bo saya bukan payi bo. Emang katai kuruku siang no. Acha, acha, acha. Maha. Abah no, ni yang satu korang tahu la duga ikan ay koko cium la sa. Oh, abah ni nu, babu. Oh, ni juga. Parabel ay tunggu. Abah kotoman onko. Kenapa ko bah abah no bukti lo? Kotomanu. Aku payah lo sana kan pemata. Oh, panah no, ni tunggu angbo. Kita misal lama lo kono makai, tiri lo kono makai borong. Cara no ni wanju tunggan ni, kacipan tu khusus kai pelik kiri ke bah. Hai, tunggu situ no ni tunggu kata ke bah. Dongka lama jangan beli kan suci di. Kaki. Ingat ba, bapa cari ko balik di ta serap sasu. Do jarak rumah kan ke korea ke master pun pengen tak sen. Ah, apa nak cawo? Kau anggo, nak aku kisah parti hot sunjai yang dongkana. Tang sini kisah. Do. Ni berjalan. Kau mak lomu cara pakai, jauh kaya pakai di di. Do aku. Buano buat cerita ya. Oh, itu ko election di na. Dosram cuci uang ngei. Bin marah seorang thayi musai tunggu itu, ampun pun lama di tunggu heja. No betul kalau sana saya rasa bukan sah. Mender saya payri dia tak na. No hai tak hari tak, bunyo kau beri payri. Rasiti himna ke, wajah kaham wajah hamyang na nahu, sutrang tugi masak lak. Seng boros he, tamu sah tak muncah. Datang men dukan mana sebelah? Chang dukan thang na. Datang men dukan thang mana? Apa asal dukan kerja ya? Kang mau marah tu berasa tak tak kenyang sih. Maka pasca dah semua dukan tak berjalan. Eh, dukan jam beli, himpun dah selesai dah no. Kang mana kita kumpul? Hening rang. Dah hang lama tak tiba pun pasin. Tengah ready kerja siapa sih kerja? Ada apa apa jadi? Kerja siapa? Kamu. Tamu. Hey, jadi tu tadi kelir tamu. Siang tu ready tak ha? Iya, ada. Ya, boleh yang tu ya suka tu. Dasar men. Oh, bisa lepas terbalik. Boro, atau kiri parti wajah bibit diri kahwin kanan belah. Nenek yang musurak. Orok kau kena boro arke tongmanan haja. Amun ta. Oh, sini kerajaan boro korun kriba. Sini kerajaan kicap lori ya. Sini kerajaan kerajaan. Oh, bos orang naji. Ugal pun kaya nanti pasu terusan. Apro. Oh, di dalam sopan sembut pakai yang ke. Si kawari firik buti buan. Baru na. Bisoi bisoi misil di na. Doa. Bisa lepas tu na. Nanya mana? Orang sih tiket orang mai berakar orang mai heja. Da. Parti kanya sebong buka bayi ya kau. Parti kanya sih tinggal mana? Pasca tu cakap sih parti kayu mana? Ha. Nampak tu tiket orang la. Tinglo. Tinglo. Helak rokal jenya ni wat hiwar rok. Pakai kau rangli orang paji. Aku paya ni. Mesti kah? Da. Kalian sarik di rokal kalian. Da. Selesai naik. Aduh, enggak. Selesai naik. Jatuhnya nambah. Ini je meeting ringkasan kerana tu nor semak na. Sini bus kanggo bidan semua congmari tunggu.
sini kenti dendo sun kubang budo ipai rena nang nai, awan bagi tini meeting rihin jaka, tini patro bai bisal bo sini lewo kiri kha, sini lewo kiri kha bolto bo to oino borok to onyo patio habi taka, atu kiri mari wo, ge sun borok kiri fana, sun simi fana, sini ni patino sun kerak kaye, sini kenti dendo sun kepala kairo nan bagi, sun masa to ranyai, na ji tini bisal bo patro bo onkori taka. Borok kini senang fail. Korosan engineer, korosan doktor. Doktor bana mama ya engineer bana mama ya kini saya. Enke, borok no senang fail orang kun doktor engineer iman ba. Mana podo? Maya. Maya. Apa sih biasa borok apa ke kau thang? Zah, thaga. Arfan kangkut khaytun. Bok kerifan sin kendi deh no sen. Kepala ikhanya ni. Sen tay paswas or, sen sorkar gothon, sin sorkar na suruh, sen tay paswas or sanai. Tane bolte sini samong one kematong ku kajang nai o samong rong no sung kaipi neta amon bagnyo zoto no katare samong no kaji sin chorkar no sung jes kapa no o pani bidan chobo o sin chorkar no sung tu hanyai sin ti puta mari chorkar no buji kanale ta angke kasiko sung tini reli kali nai sini ije para guri woi sung tini kisare reli kali ena asung ko sung tai shirap sokere reli ni okola nido reding baji kolom baki toto no no Nak tin payah macam mana saya mana le? Sini bus kain bidan coba, nak saya mana beli jatuh no? Sini atuh kini mari no? Sing kebang budi nyai pas hanya ni nang no? Apa lagi sing tini? Lady kelly nyai. Yang tiga sing sulukan lady lady kelly nyai do? Cepatlah hindi. Oh nana song kena de, kena de, kena de. Oh thaku song kena de, kena de, kena de. Oh dara song kena de, kena de, kena de. Pajai bidan coba wo atu kiri mari no bur kebang bay pari de, pari de, pari de. Atu kiri long lab, long lab, long lab, long lab, long lab, long lab, long lab. Pajai bidan coba cong mari wo kebang bur bay pari ne, pari ne, pari ne. Bidan coba wo sini kenti de no kebang bur bay pari ne, pari ne, pari ne. Tangi canai ro. Cini cini hamkannya boleh cung borok budu nai, diputar budu nai, diputar ke. Oh nana song kena de, kena de, kena de. Oh thaku song kena de, kena de, kena de. Oh betara song kena de, kena de, kena de. Panjang song mari aku pelai budu bayi payre nai, payre nai, payre nai. Dila, kan kanong no tabuk nangyari kim kia kengka, lu kanong no, obo hai chorkano sung tai tonya, tauk tini atau kiri mari chorkano sung gotong kanyai, buti kata no tai tino gihim nata, himo, gitu sung tak surkan tahe lai pinai, lele, diputa pati hai, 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 diputa pati hai, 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 diputa pati hai, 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 atau kiri long la, long la, long la, long la, long la. Atukire long lep, long lep, long lep. Atukire long lep, long lep, long lep. Long lep, long lep, long lep, long lep. Atukire paika, paika, paika. Atukire paika, paika, paika. Atukire, paika, paika. Engka, kenapa lagi, kenapa lagi deh? Sungdo cina atukire, parti no sungti itu ka? Engke sungdo, bijo misil kaya ngo? Engke bijo misil, kisah COVID 19 bagai? Isha bahasa lagi dong ha, an bayi jeng panen masuk, jeng sini bijak misi kali sini, tam mana lah, do, do darah, dai, hoi cai ni orang orang nak tham masih di do, do darah, hoi cai ni orang le, iya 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 iya, ni, tham masih sini jatuh nak aku, mana sih mukang aku sedih ni, tapi sih sorang pakai bon tabu, buih berhasil mana,
ini toh. Oh, mukamu sudah iman tak pun apa kau tahu ku, bok mayaku. Aku cuma di mayaku ang. Ini, mau bom bom last keberas cipin. Morong sok berspek tak berasa. Umu biang kara nyele patuh bayi bisa tu tak yang kiri baru tu sesuatu pun kena. Last sok datang pun berang, kok cepat khati nazar ke nyele. Tapi patuh sok sah sah khati nih wan suk kongole. Umu morong tak berasa. Umu kau sih jangan kau jatuh. Nokri mukanya dah. Biar tak sabo. Nau skrinya bela, morang kas takar bela. Eh, kau takar nata. Morang nala, macam mati tanya nasi kau bela sa. Tapi no, wah siapa no? Oh, kado kurai kau bo. Bun toko kau payah macam nata. Bun toko payah macam nita. Bokok kau thale neng. Morang macam macam bokok kau thale macam nasi cap. Ya. Jamai, tak bersih sok kalau fajar gua warna kiri kaya. Tam sakit orang tuh nule. Sakit ni ke, angkasa hamza ya samai. Oh ya si si sana, tapi kamu lu ngok kebama samu pasir kuno. Oh, enggak ke, hamu cahaya noro no. Angkap sah lah sa. Konteng dar ini samu je ke hamza jeman ramu kau. Ah, omno, eh cerai lo. Noro bosung aja no Hindi do. Noro no bu cikon mikon apa no, kasih kasih pot daer bayen. Bis di desa dan zaman samu man bayen, bu cika. Noka setiap kelap kere. Taklo, nak mui rok damuka. Si do, saya mieta. Dah minat lah sah. Naga bom sang tunggu mui. Nanti mana bodoh, mui jemuk kena lagi na. Nanti, cok. Saat mana paleu kita bodoh. Masa kita om terus thok pulih aje na Rahul. Bo, mangsu sama sama sah, mangsu bukan sekepana jad bodoh. Oh, bodoh tu bodoh. Tapi ngok, mui ni kok saya jemuk sekutu monok tangan nunggu jede. Sekutu jorai tangan hendak kuang ke? Oh, bodoh jadi ki wati wawo. Adi kan saat itu ni tanah jad borok ni anak saya dah. Aw, kok no nak? Kupunya. Saat tanah ke punya sekarang sekarang ni kita. Tapi sih, bodoh tabuk tam bagi payah baru. Bini pusing hasil lo. Sejane kiri jagai. Bodoh tabuk malah di payu meten dah payu sinda bini ibai. Gerahul hingga ke? Bodoh bini rega master jadi ba. Rangsa sawoi. Oh, puncak. Ngetah manzing kiri jagai bodoh hai kita ro. Halah hanyo. Hei, pun praktis itu sahaja kan, puno. Apa puru puno gitu ba? Sini ya tipu tapi dia lagi sengtong lagi puru. Oh, jaga pesawat, tapi orang parti pesaw. Lu kenapa le? Bakbar borok. Kena sih punya. Orang ni. Hai. Hei, thala, mana kau? Mu jamu kenal ya? Tak. Mai bukisah kau main tokali. Bu, tam kaji nungar pia. Nungar nungja kau nung ban tikalak le, nungtang kaji nungar kerja ke? Hari tak sahiri. Oh, election legend di no. Bisa le patro tengah nok pura khat kud bokok bayi sabri dia ani dia rasa bayi. Jafur cumi karam nong cimci jong siu. Sab bokok kaya hebi kya anok. Mai mui masa bunyi nong nok si kobar hebi rezeki mana tong siu. Jafur borang khati nyar zake takaran kok bakir kya. Ini nol tam tak tam kacang bazar kau nama. Nombor thane bia. Mui mukhan mui nyah hegi na. Hey apa nu? Mui mukhan kaya anu kisah mui di fikir di. Mai aku cukup mui masa ya. Bukan, tak tuh di bank kam sekitar satu aja. Suap bade satu aja, hepe perak aku. Oh, kisah kuno tangguh kisah tunggu aja. Nono nuker ke manung manung kalau bank tinggal gule. Dari aku bukan tak tuh. Ayo, hein jual yang manung tuh, nana markena. Dari aku dari perak. Nono ke, neng. Jangan cip lay matang neng. Dari aku papa tangguh. Bukan tak tuh aja aku. Eh, Roni, apa rupanya sama kya? Mui mai mui sama kya? Asal kamu ntar. Rungi nyapa sih ringkya? Biar lah tak sih, jaga mang santong mula no. Oh bro, lu arah hari. Mula nengi na. Tuh gimang sah. Hei, apa ni? Tapi tanah cung bo. Orang nung buru mang santan cung hari an no ko. Tanya sih na. Aree nung tam tanah bener. Mang santan na ibu pun bahan tung waro. Hari ara. Wah bahan tu. Nung sam no kijak tung ma. Nung sam no kijak tung. Wah deh semang kengda. Nih dulu tung le. Orang kem tak kijin na. Ang tung le. Tam suwa no no English kahin hari. Thang ini binaya. Ada, nih binaya. Tam kijak tu nong. Pari, pari. Oh, thang ya. Pari. Eh, Roni, nungbong nong. Saya coba. Dah, kontra. Hi friends, rok. Norok sih nong video nong. Bawa part interest nangsa kah. Norok kisah komen kah sihadi. Ngetek kisah kah kah sih nong video. Jadi kuno video sengaja. Pro upload kahyo. Kah sabtu kah sih bisnis nong sih nih view sengaja. Kah 2,000,000, 3,000,000 thang o. Kah like kah kah 10,000, 15,000, 20,000 mahisipahyo. Kah asik kebang kebang views pahyo. Jadi mana? Like, enggak ke payah.
Gendor kisah seno like ruhunya nong support no punugi ingkis sengte motivate mengapa gay? Kes baksa borok subscribe kaje gya nice mi tongo daily nayo engkau hepe subscribe kaya engkau ke? Tapi kisah ni bagi gendor kisah kosto kayanya subscribe kayanya bell like no klik kayanya di jatuh jepur seng video ketala blue kayna pro nong orang bunce segan segan thana bagi. Kisah bagi kinla kari di tata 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 kisah tongsi beli. Ke mustek brand ni herbal skin lightening oil tay ko bini logi face wash sea breeze ni tongwa amo description ro jak tongwa norok thangai bike hai mano.